3, 2, 1. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Selamat datang ke channel Riz Osman. Ini intro tapi sebenarnya ni ending lah. Tadi masa sampai tadi dekat stasi SUK tu dah lewat. Jadi lepas tu nak setting umpan lagi kan, try pakai umpan pallet lah, pallet tak apa menjadi lah. Tapi dah nak balik tadi main soft plastik, dapat lah seekor kan, lesen haruan tapi kecil lah kan. Tapi tak kisahlah, kita test market je pakai tempat ni. Ikan banyak tapi mungkin kecil kot sebab tak tahulah macam mana lah. Okey, apa-apa pun, kepada yang first time ke channel Riz Osman, selamat datang. Pada yang biasa ke channel ni, saya ucapkan selamat datang kembali. Dan salam terima kasih kerana still support lagi tonton channel ni. Tengok video operasi aktiviti hari ni lah. Nanti sekejap lagi sambung, kita dapat ikan apa. Okey, apa-apa pun, sambung terus. Assalamualaikum. Sehingga jumpa lagi. Bye. Okay geng, hari ni dapat lesen haruan kecil lah. Dia kapot, sama lah ikan. Okay, pakai umpan ni, soft plastik. Okay geng,